Pison. Mantap. Saya sedaman. Welcome back, guys, mas bro, teman-teman. Kita hari ini mencoba menggunakan Scorpion DC dengan rod Dewa Infit. Coba di spoh, dulu spoh, dulu spoh. Alright, let's go. Oh, butat. Kaya na lidah apa? Tak lidah apa yang nak? Nak aja. So, padat semua. Lihat dia nak dalam ni. Berhenti. Nak pegang buka ni. Ngeliu ke? Ini ke ni apa? Hari nak hujan lah, guys. Ciao ciao. Fish on. Fish on, guys. Mantap. Wah, baby, guys. Baby ruan, guys. Mantap. Mantul, XP. Pison. Mantap. Saya sedaman. Mantap. Saya sedaman, guys. Shadow. Scorpion DC. Hanyi, guys. Gila lah.